Mai kita kerusuh 3 hari pakar bedah batin. Lepas tu ni senarai pula ubat-ubat penyakit yang boleh di apa dirawat, sakit barah, sakit kanser, leukemia. Dia seorang sapu cerah. Sebab itu saya kata kalau ada 5 orang, tutup Kementerian Kesihatan. Letak jawatan Tan Sri Nur Hisham. Itu pakar buah pinggang. Bukan Tok Bomo kampung eh. Ini ada sakit buah pinggang, pi saya Ustaz Oi sakit buah pinggang. Lepas tu pi mana? Pi bedah batin. Bedah batin ni dia bawa keluar. Dia bawa keluar Ustaz Oi, dia basuh. Lepas tu dia buh balik. Buah pinggang yang rosak tu dia basuh buah balik. Belah bedah batin. Tuan-tuan, antara perkara yang difatwakan sesat, menyimpang, menyalahi akidah adalah proses bedah batin. Semua yang batin-batin ni sesat lah. Bedah batin, nikah batin, ilmu batin. Yang sah, tok batin ya. Itu betul. Hatta ubat kuat apa tenaga batin tu berbohong. Man, banyak yang mati pasal ubat tu terlebih kuat. Wallahu alam, saya tak tahu. Tapi hati-hati, bedah batin ni ada yang sampai pi berubat nu di mana hala tahu pi dia pun main-main. Oh, nak jadi surgeon pakar bedah ni tu dia punya lama tuan-tuan. Lepas tu nak bedah seorang ni kena ada pakar bius anestologi, kena ada pakar bius seorang anestologi tu. Pakar bius tu yang bukan dia nak kena ukur berapa banyak nak masuk ubat bius, silap ubat bius mati. Nak kena bius penuh ke, bius sikit ke apa ke, tu kena ada. Nak bedah satu-satu bedah tu, nak kena sterilize bilik bedah tu kan. Pakar bedah tu pula kena ada apa semua, ada pakar tulang, pakar bukan bedah apa tulang boleh ha? Katok-katok sikit. Ada pedit apa, ada ortopedik pakar ni apa semua. Mai kita kerusuh 3 hari pakar bedah batin. Lepas tu ni senarai pula ubat-ubat penyakit yang boleh di apa dirawat, sakit barah, sakit kanser, leukemia. Dia seorang sapu cerah. Sebab itu saya kata kalau ada 5 orang, tutup Kementerian Kesihatan. Letak jawatan Tan Sri Nur Hisham. Dia ni nak main polis hari Khamis ni. Saya habang kat dia Tan Sri, nanti saya nak cakap dia. Tan Sri jaga-jaga lah ni, syakan. Dulu pakar tulang, bedah tulang. Lah satu pakar belah habis. Tu pun orang Islam boleh pergi percaya ni, mangkak-mangkak ni. Saya sebut mangkak ni. Semua benda dia tapau, tahu tapau. Tok Bomok, tuan-tuan, kita cuba baca bagi cerdik sikit. Tuan-tuan pergi hospital, dia ada pengkhususan tau, specialized. Doktor ni pakar apa, doktor ni boleh rawat apa. Doktor yang pakar tulang, dia tak boleh check orang mengandung. Doktor sakit mengandung, mana pi pakar ONG dia panggil, Obstetric and Gynecology. Doktor tu cuti. Tak apa, doktor tulang ada. Dia bukan boleh pergi duit scan, dia tulang. Tapi bila mai dekat konon perawat Islam, Bomo Islam ni, klinik rawatan Islam, kononnya hang mai sakit apa pun semua dia boleh scan. Pasal apa? Pasal lalas sekali dia akan tuduh jin.